Okey, kita tengok patung hampa. Kita bapak Syihang. Version Syuk kalau rasa bersalah. Masuk tangan, cepat. Bolehlah. Ya, boleh Syah. Tidur. Tuan tangan. Tangan dekat mana, tak mau. Tak betul, belakang. Abu. Obu. Jangan belai. Lalu tak apa, jangan belai. Nanti kita terbangun. Dia kat kepala mula. Dia kat kepala nak pergi mana? Sana! Ya. Apa dia? Dia terbangun, mata dia terbeliak. Okey, bawah ni ada. Ambak, okey. Turun. Ui, takut dah, weh. Tolak enduri tu. Benda ni gila tau. Tolak duri tu ke sini. Geli ada apa-apa. Tak, tolak duri tu ke sini. Apa benda sejuk? Sejuk. Ni, dia reptilia berdarah sejuk. Tamahlah je. Itu ada bisa. Ni, kat belakang. Belakang mana? Tindakan refleks. Tolak benda tu. Abang angkat benda tu. Tolak. Tu dia. Dia tidur. Abang tolak benda tu. Landak tidur. Abang tolak benda tu.